Pemecatan enam ahli parlimen yang merupakan bekas ahli bersatu tidak ditakrifkan sebagai lompat parti sehingga mereka perlu mengosongkan kerusi masing-masing ketika ini, kata Menteri Komunikasi Fahmi Fazil. Beliau merujuk kepada tindakan enam bekas ahli bersatu yang telah mengisytiharkan sokongan kepada Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim. Kita semua sedia maklum perkara 49A(2) menyatakan dengan jelas bahawa pemecatan tidak bererti kekosongan kerusi, ia tidak bererti lompat parti. Jadi kalau kita teliti apa yang telah berlaku ia adalah ditafsirkan sebagai pemecatan terancang, katanya pada sidang media pasca mesyuarat Jemaah Menteri di Putrajaya. Enam ahli parlimen yang terkait dengan isu itu ialah Dato' Syed Abu Hussein Hafiz Syed Abdul Fasal, Bukit Gantang, Dato' Dr. Suhaili Abdul Rahman, Labuan, Zahari Kecik, Jeli, Mohd Azizi Abu Naim, Gua Musang, Dato' Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid, Kuala Kansar, dan Dato' Dr. Zulkafri Hanapi, Tanjung Karang. Mengulas keputusan Speaker Dewan Rakyat Tan Sri Johari Abdul bahawa keenam-enam ahli parlimen kekal sebagai wakil rakyat, Fahmi berkata tindakan diambil itu berlandaskan Perlembagaan Persekutuan dan Tafsiran Undang-Undang. Ini adalah perkara asas dalam Peraturan Urusan Mesyuarat, Peraturan Majlis Mesyuarat Dewan Rakyat, katanya sambil menambah sebarang kritikan terhadap keputusan Johari adalah tidak berasas. Beliau turut mengingatkan pembangkang supaya tidak menjadi heroh dalam isu itu kerana sebelum ini bersatu membantah pindaan rang Undang-Undang Akta Lompat Parti 2022 apabila dicadang oleh Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Parlimen dan Undang-Undang, ketika itu, Tun Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar. Dalam banyak-banyak parti, Bersatu paling tidak mahu menyaksikan sejumlah pindaan yang telah dicadangkan oleh Menteri Undang-Undang waktu itu. Kalau nak salahkan seseorang, salahkan Tan Sri Muhyiddin Yassin, Datuk Sri Hamzah Zainuddin dan Datuk Dr. Moharadzi Majidin. Merekalah antara yang paling tidak bersetuju dengan pindaan, yang sekiranya dilakukan akan menghalang daripada kejadian yang kita saksikan sekarang. Sekarang, terpekik terlolong dalam Dewan Rakyat, merekalah yang tidak bersetuju. Kini, senjata makan tuan, katanya. Rabu lepas, Muhyiddin mengesahkan Bersatu telah menerima surat daripada Johari yang memaklumkan bahawa tidak berlaku kekosongan kerusi parlimen melibatkan enam bekas ahlinya yang memberi sokongan kepada Anwar. Pada 20 Jun lepas, Ketua WIP Bersatu yang juga naib presidennya Dato' Dr. Ronald Kiandi telah mengemukakan notis kepada Yang di-Pertua Dewan Rakyat mengenai kekosongan kerusi enam ahli Dewan itu kerana keahlian mereka dalam parti telah terhenti. Keenam-enam ahli parlimen diberikan notis gugur keahlian pada 12 Jun lepas apabila mereka gagal menjawab surat arahan bertulis Majlis Pimpinan Tertinggi Bersatu untuk menzahirkan ikrar taat setia kepada parti.